Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Baik, untuk sesi tazkirah yang kali ini kita akan membahaskan satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dalam Kitabul Fitan wal Malahim nombor 4278, dan hadis ini disahihkan oleh Al-Imam Al-Zahabi dan juga Al-Syekh Al-Albani rahimahumullah. Hadis Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ummati hadhihi ummatun marhumah, laisa 'alaiha 'adzabun fil akhirah, 'adzabuha fid dunya al-fitanu waz-zalazilu wal qatlu. Maksudnya, umatku adalah umat yang dirahmati. Di akhirat tidak akan mendapatkan azab. Azab mereka adalah di dunia, yakni dengan adanya fitnah, gempa bumi dan peperangan. Wal qatlu merujuk kepada peperangan. Baik. Jadi hadis ini, hadis yang sahih ini, Nabi SAW menyebutkan umatku ini adalah umat yang marhumah. Umat di sini, apa maksud umat di sini? Ini adalah umat yang dimaksudkan umat ijabah. Ummah ada dua. Umat Nabi Muhammad ada dua. Ummah ad-da'wah dengan ummah ijabah. Ummah dakwah maknanya umat yang diserukan kepada mereka dakwah. Maknanya termasuk orang-orang kafir. Umat ijabah maknanya umat yang menerima dakwah Nabi. Yang ini orang Islam yang terima dakwah Nabi Muhammad SAW, yang menerima Islam. Jadi umat yang dirahmati di sini adalah umat dalam kategori yang kedua, ummatun ijabah, yang akan dirahmati di akhirat kelak, yang takkan diazab. Maknanya kalau yang diazab pun dia takkan kekal dalam azab, tetapi dia akan dirahmati. Maknanya kalau dia diazab, dia akan masuk neraka dulu, kemudian dia akan dikeluarkan daripada neraka dan dimasukkan ke dalam syurga. Itu maksud ummati hadhihi ummatun marhumah. Umatku ini adalah umat yang dirahmati, kata Nabi SAW. Maknanya ummatun ijabah, umat yang menerima dakwah Nabi Muhammad, umat yang menerima agama yang Nabi Muhammad bawa, Islam ini, tauhid, sunnah. Laisa 'alaiha 'adzabun fil akhirah, tidak ada baginya azab di akhirat. Azabuha fid dunya, azabnya di dunia. Ada tiga: al-fitan, waz-zalazilu, wal-qatlu. Al-fitan maknanya fitnah-fitnah, termasuk fitnah harta benda, termasuk fitnah keluarga, termasuk fitnah anak-anak. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Harta benda kamu, anak-anak kamu fitnah, itu termasuk. Fitnah juga termasuk fitnah yang berkait dengan harta benda, apa dia, takhta, harta wanita, itu termasuk fitnah. Al-fitan. Waz-zalazil, gempa bumi. Wal-qatlu. Tengok, Nabi SAW ajar kita, gempa bumi itu maknanya Nabi tak kata orang kafir yang buat gempa bumi, tak. Tapi Nabi bagi tahu az-zalazil, gempa bumi itu adalah salah satu azab yang Allah berikan, tanda Allah rahmat kepada umat Nabi Muhammad. Bukannya kita saudara kita kena gempa bumi, kita tuduh orang kafir buat. Tak cerdik lah. Balik rujuklah hadis Nabi SAW. Nabi sebut ummati ummatun marhumah, la laisa 'alaiha 'adzabun fil akhirah, 'adzabuha fid dunya al-fitan waz-zalazilu wal qatl. Baik. Zalazil, gempa bumi yang banyak berlaku, dan peperangan, al-qatlu, peperangan. Jadi ulama yang membahaskan hadis ini menyimpulkan bahawa hadis ini menunjukkan keistimewaan ini hanya berlaku pada umat Nabi Muhammad yang mengikut perintah dan sunnahnya, yakni mereka yang mentauhidkan Allah. Adapun mereka yang sebaliknya, yang mati dalam keadaan melakukan kesyirikan, wal'iyadu billah, melakukan kekufuran atau dosa-dosa besar, maka mereka akan kekal diazab di dalam neraka. Dan kalau mereka di dalam kalangan ahli tauhid, mereka terjebak dalam dosa besar, mereka diazab dalam neraka namun tidak kekal di dalamnya. Wal'iyadu billah. Jadi
Bila kita baca hadis ini, kita akan merasakan ada rasa takut, ada rasa harap dan ada rasa cinta. Sebab kita kena rasa takut sebab hadis ini menunjukkan apa yang berlaku, yang ada kaitannya dengan apa yang berlaku di akhir zaman. Dan Nabi SAW bagi tahu dalam hadis lain, antaranya hadis Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha, yakunu fi akhir hadhihi al-ummah khasfun wa maskhun wa qadhfun. Akan berlaku pada akhir zaman umat ini khasfun, penenggelaman di dalam bumi, maskhun, penukaran wajah dari manusia menjadi binatang ataupun perangai, kata sebagian ulama. Qadhfun yakni rejaman batu api daripada langit. Kemudian kata Aisyah radhiyallahu anha, ya Rasulullah, anuhlika wa fina salihun, ya Rasulullah, apakah kami juga akan binasa sedangkan bersama kami ada orang-orang yang saleh? Jawab Nabi, na'am idza dhahara al-khabthu, atau idza dhahara al-khabath. Ya, apabila munculnya al-khabath, yakni maksiat dan kejahatan tu bermaharaja lela. Dan kalau kita lihat hadis ini memberikan kita satu bentuk pengajaran, iaitu bahawasanya antara cara Allah Subhanahu Wa Taala menguji, menimbulkan fitnah, maknanya menguji, memberikan ujian kepada umat akhir zaman ini dengan tujuan-tujuan yang Allah Taala kehendaki. Hikmah Allah yang maha bijaksana, dengan kudrahnya, dengan ilmunya, Allah Subhanahu Wa Taala nak menghapuskan dosa-dosa umat Nabi Muhammad yang terkemudian, sehingga tidak ada lagi azab di akhirat kelak. Subhanallah, kalau kita baca hadis ni, dia memberikan kita ketenangan. Di saat kita merasa gusar, bimbang, tetapi hadis ini memberikan kita satu pengharapan. Maknanya 3 perkara yang berlaku di dunia, azab yang di dunia ini, maknanya fitnah-fitnah, az-zalazil, gempa bumi, al-qatlu, peperangan atau pembunuhan, maknanya dia bukan sia-sia. Dia bukan sia-sia. Maknanya dia adalah azab di dunia untuk melepaskan sebahagian manusia itu, umat Nabi Muhammad, yang Nabi kata ummati ummatun marhumah, maknanya mereka akan terlepas daripada azab di akhirat kelak. Maknanya apa yang berlaku itu bukanlah semuanya buruk. Kita nampak gempa bumi tak baik, nampak peperangan tak baik, kita nampak fitnah-fitnah itu, keburukan-keburukan yang berlaku itu. Tetapi Allah Ta'ala maha mengetahui dan maha bijaksana, Al-Hakim, dan dia ada tujuan-tujuan yang dia telah tetapkan, yang itu kita tidak boleh pertikan. Dan antaranya yang disebutkan dalam hadis Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu ini, iaitulah untuk melepaskan azab bagi umat Muhammad yang mungkin ada kesalahan, ada kekurangan dan sebagainya. Mereka diuji dengan 3 perkara: al-fitan, az-zalazil, gempa bumi, dan juga al-qatl, peperangan. Dan maknanya Nabi SAW sentiasa optimis, mengajar kita agar sentiasa melihat sesuatu yang berlaku itu dengan pandangan yang positif. Apa yang kita perlu buat? Adakah kita asyik menyalahkan orang lain bila berlaku fitan, bila berlaku gempa bumi, bila berlaku musibah, bila berlaku bencana alam, bila berlaku peperangan? Adakah kita saling bergaduh, saling nak mencari kesalahan orang itu, kesalahan orang ini, saling tunding menunding jari antara sesama kita, atau hanya melihat kesalahan, atau hanya melihat itu datang daripada musuh semata-mata dan kita tidak bermuhasabah diri? Tidak. Nabi SAW mengajar kita agar
sentiasa bersikap optimis. Maknanya bila kita tahu bahawasanya 3 perkara ini yang secara ghalibnya, kebiasaannya yang akan berlaku di akhir zaman, maka hadis ini juga memberikan kita faedah penambahan iman kita kepada Nabi Muhammad. Dia tidak kosong. Maknanya menambahkan lagi keimanan kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang baginda alaihi salatu wassalam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tidak berkata menurut hawa nafsunya. Tidaklah Nabi kita berkata melainkan ianya wahyu daripada Allah. Dan hadis ini juga mengandungi dalailun nubuwah, tanda-tanda kenabian, tanda-tanda yang membenarkan kerasulan dan membenarkan risalah yang diutuskan Allah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang akan menambahkan lagi iman kita. Sebaliknya bagi orang yang tidak beriman, maka mungkin dia akan menambahkan lagi kekufuran atau menambahkan lagi keheranan, menambahkan lagi keraguan. Tetapi bagi orang beriman, hadis ini adalah satu kita kata bentuk pengukuhan dan penambahan iman, supaya kita dapat meneguhkan lagi iman kita dan kita sentiasa melakukan persediaan. Kerana bila-bila masa sahaja kita memang sekarang ni di zaman fitan. Sebab itu kita minta lindung daripada fitan, ma zahara minha wa ma batan, apa yang zahir dan batin. Inna sa'ida laman junnibal fitan. Orang yang bahagia itu adalah orang yang dijauhkan diri daripada fitnah. Kita berhidup di zaman yang penuh pancaroba, fitan, fitnah-fitnah yang pelbagai, az-zalazil, bencana alam antaranya gempa bumi, wal qatlu, pembunuhan, peperangan. Jadi beza dengan orang yang bila berlaku musibah, bila berlaku perkara-perkara yang disebutkan tadi, kita peliklah. Kita pergi kononnya kita buat teori yang jauh daripada kebenaran. Kemudian kita nak tuduh orang tu, kita tuduh golongan ini, kita tuduh. Kemudian kita tak muhasabah diri. Asyik duk tengok orang punya kesalahan orang lain. Kita tak melihat kekurangan diri kita sendiri untuk kita bermuhasabah. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Naktafi bihadzal qadar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.